Badan bukan kerajaan NGO atau organisasi swasta diminta memanfaatkan sepenuhnya kemudahan yang disediakan kerajaan negeri bagi tujuan kebajikan di negeri itu. Di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK, pusat-pusat kebajikan bertindak sebagai sumber yang strategik kepada setiap golongan yang memerlukan. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata Pusat Sokongan Sosial Komuniti CSSR di Kuching misalnya mampu menawarkan perkhidmatan kebajikan bersepadu termasuk makan minum, khidmat nasihat dan saluran kepada bantuan lain berkaitan. Kerana kita nak ahli masyarakat tahu tempat ini, Community Social Support Centre, di mana ianya mempunyai beberapa komponen. Komponen yang sangat popular sekali ialah our soup kitchen handled by our school, kemudian our food bank dan lain-lain perkhidmatan sosial yang kita berikan di tingkat pertama atas ini. Bila kita war-warkan tentang CSSC ini, hari ini kita ada tetamu kita juga dari riset, ya. So we also invited them so that they know what we are doing. Beliau berkata demikian semasa program iftar bersama sekitar 60 komuniti rentan di CSSR Kuching pada Jumaat. Untuk rekod, Sarawak memperuntukkan RM500,000 sebagai bantuan Ketua Isi Rumah Wanita Sarawak tahun 2023. Sementara pada tahun 2022, lebih 53,000 kumpulan rentan telah menerima bantuan kebajikan bulanan melibatkan perbelanjaan lebih RM205 juta daripada kerajaan negeri.